Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anda bersama saya sekali lagi Zainul Amin Makzin dalam Forum Rakyat. Pada hari ini kita akan bersama dengan Profesor Madya Dr. Muhammad Agus Yusuf. Apa khabar, Doktor? Baik, alhamdulillah. Baiklah, kita pergi kepada perbincangan kita pada hari ini. Uh, Forum Rakyat merupakan satu medan yang dianjurkan oleh Kelantan TV. Yang mana di dalam forum ini kita menampikan tokoh-tokoh untuk berbincang berkenaan dengan isu-isu dan juga uh, permasalahan yang berlaku di dalam negeri Kelantan dan juga uh, di peringkat nasional. Baiklah Datuk. Yang pertamanya AMNO dan juga Barisan Nasional. Terutamanya pengurusi Perhubungan mereka iaitu Datuk Mustafa Muhammad Datuk Pa mencanangkan 23 AMNO dapat dalam PRU ke-13 nanti dan bagi PAS pula hanya 22 kerusi. Bagaimana pandangan Datuk? Datuk merasakan bahawa mampukah AMNO untuk mendapat 23 kerusi dan PAS hanya tinggal 22 kerusi? Terima kasih atas pertanyaan itu. Saya jawab yang pertama soalan tadi ya. Apakah AMNO mungkin memenangi 23 kerusi dalam pilihan raya yang akan datang? Satu yang pasti Politik is the art of the possible. Yeah. Mungkin pada pas uh, UMNO tidak mampu uh, mencapai kemenangan yang besar di Kelantan. Tetapi dalam politik itu semuanya bergantung kepada uh, strategi, uh, gerak kerja uh, dan isu-isu di peringkat akhir. Betul. Kalau kita tengok pada isu sekarang ini mm -hmm. uh, agak sukar untuk Amnu uh, membuat sasaran yang sedemikian. Saya rasa kalau 23 itu mungkin amat-amat sukar untuk waktu ini. Makti. Tetapi dari segi gerak kerja yang dilakukan oleh AMNO sekarang ini, ya dari segi uh, kesediaan pemimpin-pemimpin uh, nasional yang turun ke Kelantan dan dari segi aktiviti-aktiviti uh, yang dianjurkan oleh AMNO, uh, tidak mustahil kalau kiranya AMNO juga mampu memberi memberikan yang besar kepada PAS dalam pilihan raya umum yang akan datang. Itu saya pasti. Sebab dalam keadaan saya tengok pada hari ini pun dalam keadaan uh, umno giat bekerja, uh, PAS banyaknya kompleksen, uh, merasa seperti sejahtera, merasa seperti puas hati dan telah mm -hmm. cukup dengan apa juga aktiviti yang telah diadakan. Berdasarkan andaian PAS ialah kepada isu-isu di peringkat nasional yang banyak. Isu-isu mm -hmm. ya, uh, seperti semua tahulah, isu kebocoran isu rasuah dan sebagainya tetapi pengundi tidak akan mengundi berdasarkan kepada isu tersebut sahaja. Mm -hmm. Saya ingin menarik uh, perhatian uh, saudara ya, dalam pilihan raya ini kalau isu rasuah sahaja misalnya, uh, dia bukan penentu kepada parti mana yang akan menang dalam pilihan raya. Mm -hmm. Isu rasuah ini bukan hanya isu rasuah sekarang ini. Yeah. Isu rasuah telah berada dalam politik negara sejak sejak kita merdeka lagi. Mm -hmm. Tetapi setiap kali pilihan raya diadakan, setiap kali kita gunakan isu rasuah, tak ada pembahasan nasional tumbang. Tidak juga perikatan dahulu tumbang Tidak Dia ada isu lain sebenarnya yang harus diberi perhatian Dan saya rasa itulah uh, Kalau kesilapan strategik yang ada pada barisan pembangkang Itulah sekarang ini Mungkin ya? akan berlaku Mungkin akan berlaku untuk tidak memberi kelebihan kepada pembangkang mm -hmm. Kalau dalam keadaan hanya menggunakan uh, satu dua isu besar sahaja yeah. Untuk menumbangkan kekuatan barisan nasional Seperti 2008 yang menyebabkan uh, berlakunya tsunami itu Ya, uh, bukan kerana isu rasuah? Ya, uh, bukan juga kerana isu kelemahan kepimpinan uh, pemimpin pusat pada waktu itu. Tetapi ada isu besar lain yang betul-betul a ira rakyat. Dan isu itu ialah isu ekonomi. ekonomi. Yang rakyat tertekan dengan kehidupan uh, pada waktu itu dengan kenaikan uh, harga barang dengan kenaikan kos hidup. Saya rasa itu yang merupakan faktor yang lebih penting. Yang perlu diberi perhatian dan pemahaman oleh oleh pemimpin pembangkang dan mm -hmm. pada hari ini saya lihat isu itu sedikit sebanyak telah dapat diatasi mm -hmm. oleh uh, pemimpin perasan nasional dan inilah satu strategi mm -hmm. yang harus uh, difikir balik uh, pendekatannya oleh oleh pihak kepimpinan pembangkang. Baiklah, Prof. Uh, Prof melihat uh, ada sesetengah sekarang ini di dalam amnon di meletakkan bahawa Tengku Razali sebagai li liability kepada mereka dan ada suara-suara menyatakan bahawa Tengku Razali tidak mahu tidak mampu lagi untuk uh, tidak mahu Tengku Razali bertanding di Gua Musang. Pandangan profesornya bagaimana? Saya dengar uh, perkara yang seperti ini. Tapi apapun dalam politik Kelantan ini uh, Tengku Razali tidak boleh dipisahkan uh, daripada politik Kelantan. Sebab uh, Tengku Razali bukan uh, sebagai pemimpin biasa seperti kita. Ya. Uh, sebab kalau kita bercakap tentang uh, keturunan raja bangsawan Tengku Razali ada benda itu. Uh -huh. Jadi kalau kita kata dia tidak uh, relevan uh, dalam konteks di Gua Musang atau di Kelantan itu barangkali tidak relevan dari segi umurnya. Umur. Ya, tetapi relevan dari segi pengaruhnya. Sebab itu saya fikir kalau betul-betul Tengku Razali dilihat sebagai tidak relevan, saya rasa sudah lama uh, barangkali tindakan ataupun peringatan diberikan kepada beliau. Tetapi sehingga kini uh, apa pun yang Tengku Razali beri pandangan tidak ada apa-apa lagi tindakan yang diberi pada beliau. Uh -huh. Ini menunjukkan bahawa Tengku Razali itu merupakan satu figure ya yang harus diberi perhatian uh, dan ditackle di dengan baik oleh pemimpin AMNO. Uh -huh. Dalam keadaan pemimpin pembangkang mahu memenangi hati Tengku Razali supaya crossover. Uh -huh. Dan Tengku Razali menguasai gelanggang itu. Dan kalau kita kata perlu diganti di Goa Musang seperti mana UMNO nak ganti, uh, itu jalan yang tewas pada UMNO. Tewas pada UMNO. jalan Jalan tewas pada UMNO. Bagaimana pula dengan uh, sokongan Tengku Razali sendiri sebagai seorang yang pernah mengasas Petronas terhadap uh, sokongan Tengku Razali terhadap royalti kepada rakyat negeri Kelantan? Itu fakta umum. <laughs> Saya rasa soalan itu fakta umum. Kenapa fakta umum? Karena Tengku Razali sendiri menyatakan secara terbuka bahawa beliau mahukan royalti minyak itu diberi kepada negeri Kelantan uh -huh. dan itu untuk rakyat Kelantan. Jadi saya nak jawab macam mana lagi? Karena Tengku Razali sendiri menyatakan bahawa bahawa minyak itu adalah untuk Kelantan sekiranya dijumpai dalam kawasan perairan Kelantan. Uh -huh itu soal uh, 200 batu nautika soal-soal itu soal tafsiran undang-undang itu itu soal lain hmm. ya tetapi soal pendapat Tengku Razali sebagai pengasas kepada Petronas bahawa akta petroleum 74 uh, kawasan yang dijumpai minyak itu adalah uh, milik uh, negeri Kelantan, negeri Kelantan. Uh, maka dia telah menyatakan pandangan itu secara jelas dan yang lain lainnya itu terbuka pada penafsiran hmm. uh, pada pandangan Prof Datuklah hmm. uh, Datuk Zahid Ibrahim. Hmm. Beliau menyatakan bahawa beliau akan bertanding di Kota Baru. Hmm. Adakah PAS perlu memberi ruang kepada beliau? Ataupun takut seperti pisang berbuah dua kali seperti memberi ruang kepada uh, Ibrahim, Ibrahim Ali di Pasir Mas? Itu soal uh, Datuk Zahid Ibrahim itu saya tak tahulah sama ada PAS patut beri ruang atau tidak. Ya. Tetapi uh, saya Berpendapat sekiranya Datuk Zaid bertanding di kota baru uh, Maka uh, atas tiket kita lah ya Atas tiket panti kita Maka itu tidak akan membawa beliau ke mana So dalam soal yang seperti ini adalah lebih baik uh, Jikalau beliau menyokong pembangkang untuk beliau berunding uh, Mencari jalan penyelesaian Di mana di akhirnya pakatan pembangkang itu boleh kuat Uh, daripada beliau bertanding uh, uh, di Kota Baru Sebab uh, bukan saja di Kota Baru saya fikir uh, Dalam konteks politik Malaysia pada hari ini uh, Rakyat melihat hanya akan ada dua persaingan besar Daripada dua kumpulan uh, Pakatan Rakyat dengan Bersan Nasional Kata -kata. Jadi kalau ada yang lain bertanding Untuk menang itu uh, amat sukar ya, Kecuali ada faktor-faktor luar Yang boleh menentukan mereka mendapat tempat tetapi secara logiknya hmm. dalam senario politik pada hari ini saya tidak nampak uh, parti lain ya uh, akan diberi akan mendapat ruang yang banyak uh, selain daripada pakatan rakyat dengan barisan nasional kalau nak bertanding atas tiket parti uh, saya fikir lebih baik bertanding atas calon bebas Uh, kerana itu menunjukkan uh, pandangan kita yang lebih terbuka, keberanian kita yang lebih solid mm -hmm. uh, daripada bertanding atas tiket parti. Karena perkembangan hari ini menunjukkan selain daripada bahasa nasional dan pakatan rakyat, parti-parti lain itu tidak signifikan. It tidak signifikan. Mm. Secara jujurnya, pandangan Prof. Mampukah dalam suasana sekarang, mampukah PAS mengekal kekuasaan di Kelantan ataupun Barisan Nasional bakal merampas Kelantan kalau di Kelantan gelombang besar untuk pas tumbang itu tidak ada uh, tetapi dari segi gerak kerja AMNO uh, dan calon-calon yang bakal ditawarkan oleh AMNO dalam pelan raya umum akan datang di Kelantan ini uh, saya rasa pasti luar biasa 12. Uh, akan ada kelainan ketara berbanding dengan tahun 2008 tetapi uh, setakat gerak kerja uh, setakat calon-calon uh, yang winnable sahaja itu belum mampu untuk menolak PAS uh, di Kelantan. Melainkan ada satu gelombang uh, luar biasa yang menyebabkan rakyat Kelantan melihat PAS tidak relevan lagi. Tapi uh, sehingga hari ini uh, soal rakyat melihat PAS tidak relevan itu belum ada. Dan kalau beginilah senario politiknya seperti mana sekarang, uh, uh, saya berpendapat uh, PAS akan kekal memerintah Kelantan. Walau bagaimanapun, PAS perlu membuat sesuatu. Ya kalau kita ingat pada tahun 2004 ya, uh, Pilihan raya pada waktu itu bila saya balik uh, Untuk mengundi di samping melakukan penyelidikan Saya pun terkejut cara PAS bekerja pada waktu itu uh, Lemah dan amat lemah uh, Kerana apa? Kerana pemimpin-pemimpin PAS uh, Ataupun pemimpin-pemimpin di peringkat bahagian Merasakan bahawa ah uh, ini menang mudah Terlalu kerana selesa Karena 1999 telah selesa menangnya Uh, kalau pas bertindak uh, seperti mana tahun 19 uh, seperti mana tahun 2004 ya dalam pilihan raya kali ini maka itu jugalah yang akan berlaku, akan berlaku. Uh, sebab uh, politik rakyat Kelantan ini terlalu dinamik uh, kita tidak boleh hanya melihat kepada suasana politik di Kelantan ini sahaja kita kena melihat uh, sebahagian besar daripada pengundi uh, Kelantan yang berada di luar itu akan mm -hmm. pulang dan mereka juga uh, boleh mencetuskan gelombang uh, dalam pilihan raya yang akan datang mm -hmm so kalau uh, pas dan bahasa nasional uh, memahami senario begini untuk kita membaca corak politik Kelantan uh, maka persediaan harus dibuat ke arah itu ke arah itu uh, tidak boleh hanya macam sekarang ini saya tengok kalau AMNO ya, masih lagi dengan uh, retorik lama uh, bercakap tentang apa bercakap tentang isu air uh, bercakap bercakap tentang tuduhan rasuah ke atas pemimpin-pemimpin negeri dan isu ini telah, telah banyak kali digunakan dalam setiap raya sejak tahun 1990. Dan isu ini pun tidak boleh menewaskan PAS di Kelantan. Mm -hmm. Makanya uh, apa yang perlu dibuat ialah mencari satu isu lain ataupun perkara lain yang lebih substantif mm -hmm. ya untuk AMNO membeli hati rakyat uh, ataupun mencuri hati rakyat Kelantan. Mm -hmm. uh, seperti mana juga PAS ya, kalau tegus uh, berkempen, meletakkan kekuatan itu hanya pada kepimpinan Tuk Guru mm -hmm. uh, hanya kepada imej bersih dan kurang rasuah, itu sahaja tanpa ada langsung pembangunan baru yang dibuat kepada rakyat itu pun juga tidak akan membawa PAS ke mana Tidak itu cukup juga... untuk membuat perubahan? Uh, rakyat sekarang ini cerdik mm -hmm. Rakyat uh, di kampung uh, pun mereka perlukan pembangunan mereka perlukan perubahan mereka perlukan uh, pemimpin yang boleh menjaga kebajikan hmm. kehidupan bukan hanya untuk mereka tetapi untuk anak cucu mereka hmm. itu kan kepimpinan politik ah uh, kerana dalam konteks politik Kelantan ini dia dua yang utama sementara PAS membawa politik Islam ya AMNO hmm. membawa politik pembangunan hmm. jadi rakyat Kelantan tidak mahu satu mahu kedua-duanya kedua sekali dua jadi kalau AMNO ataupun PAS boleh menggabungkan kedua, kedua duanya sekali dan itu tawaran yang diberikan kepada rakyat Kelantan, saya rasa rakyat Kelantan uh, akan memilih parti yang berkenaan. Cuma uh, dalam realiti politik pada hari ini, uh, saya lihat UMNO masih belum mampu untuk menawarkan kedua-dua tadi. Uh, melainkan masih lagi menumpukan kepada politik pembangunan. Dan jika uh, kaedah dan cara berpolitik ini kekal, maka kepimpinan dan kuasa politik Kelantan... Uh, akan mengekalkan status quo yang ada. Sekiranya, sekiranya AMNO dan juga Barisan Nasional memerintah Kelantan. Hmm. Profesor Datuk merasakan siapa bakal menteri besar. Kalau dulu pada tahun uh, pilihan raya yang lalu mereka meletakkan uh, Datuk Awang Adik sebagai menteri besar. Pada kali ini siapakah ikon yang boleh menggantikan Tuan Guru ni? Saya rasa seperti soalan seperti itu kalau saya tanya kalau tuan guru berhenti uh, selepas daripada pilihan raya umum nanti siapa ikon pas hendak dilantik sebagai menteri besar menggantikan tu guru saya rasa sama begitu kan payah hendak jawab tetapi si siapapun uh, pemimpin yang dilantik selepas mana-mana parti pun menang saya yakin uh, rakyat akan menerima pemimpin yang dilantik oleh parti tersebut cuma dalam konteks Kelantan bagi menjawab siapa uh, pemimpin AMNO Uh, yang layak ketua pembangkang sekarang uh, saya rasa seorang anak seorang pemimpin yang dinamik hmm. yang ada energy uh, itu pun mencukupi selain daripada barangkali pemimpin lain yang, yang akan muncul hmm. manakala di peringkat nasional pula tu uh, Tun Daim Tun Daim pernah uh, mengeluarkan mungkin ada setengah pihak mengatakan ramalan beliau mengatakan bahawa tiga negeri BN Negeri Panas BN yang akan tumbang ke tangan Pakatan Rakyat Sejauh mana relevannya Tiga negeri BN yang mana satu? Pahang? Adakah itu? Um, Perak? Perak Negeri Sembilan? Uh, negeri Sembilan Ramalan itu siapa boleh buat kan? Uh, dan uh, saya pun ada Ramalan sendiri Cuma realitinya beginilah Uh, satu yang pasti, mana-mana uh, kursi campuran uh, Di mana-mana negeri yang ada pada hari ini Tidak memberi kelebihan kepada balasan nasional uh, Itu saya pasti, mana-mana uh, kursi campuran uh, Kerana saya melihat pengundi bukan Melayu Belum lagi selesa dengan balasan nasional uh, Disebabkan oleh banyak faktor Tapi uh, satu yang utama ialah kerana kelemahan kepimpinan kursi uh, parti-parti komponen bahasa nasional itu sendiri yang menyebabkan uh, mereka melihat uh, tawaran yang diberikan oleh uh, parti pakatan rakyat oleh pakatan rakyat itu uh, lebih sesuai dengan uh, mereka dan mereka lebih yakin uh, gabungan pakatan rakyat ini uh, boleh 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 menjamin uh, kedudukan mereka sebagai bukan Melayu di negara ini tetapi kalau kita hendak tengok uh, dari segi parti tiga negeri yang hendak tewas ini kalau dipahang misalnya, tidak mudah. Uh, konsep uh, patronage politik, penawangan politik uh, UMNO kepada rakyat di kawasan Jengkel, Felda. Jika pun ada tentangan, ya, ke atas-atas ke atas, uh, UMNO, uh, it's just a pocket of resistance yang tidak uh, kuat lagi untuk menewaskan. Uh, amno di kawasan berkenaan. Ya, uh, cuma kudukan sekarang ini yang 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 cemas lah. Yang tegang ialah di kawasan kawasan campuran. Uh, di kawasan Melayu apalagi di kawasan yang banyak felda, uh, yang banyak kawasan peneroka ini uh, masih sukar. Uh, jika pun ada tentangan daripada generasi kedua ketiga uh, masih masih sukar. Uh, uh, lagipun dia bukan setakat itu sahaja tau. Dia bukan setakat itu sahaja Masalahnya sekarang, inilah tawaran uh, yang diberikan oleh kerajaan kepada rakyat itu dari segi bantuan-bantuan kewangan. Ya, dari segi uh, paket-paket yang dibawa. Ya, kepada rakyat kampung itu, ada impaknya. Ya, uh, biarpun kita kata tidak banyak, uh, mau tidak mau ada impaknya. Senario politik di kalangan uh, fahaman orang Melayu itu, Uh, saya lihat ada ada kesan, ada kesannya. Uh, manakala isu-isu uh, yang dibawa oleh pembangkang dari segi rasuah, ya, dari segi masalah-masalah salah laku, uh, pemimpin bahasa nasional, dari segi salah urus negara dan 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 sebagainya itu uh, termakan, termakan juga oleh rakyat. Uh, tetapi saya cukup yakin satu di akhirnya. Selagi mana uh, kerajaan bahasa nasional boleh menjaga perut rakyat, uh, rakyat berasa cip, uh, selesa untuk mereka kekalkan status quo. Itu yang pertama. Yang kedua yang lebih signifikan lah yang dirisakan oleh parti-parti uh, politik pembangkang khususnya dan juga yang mendapat perhatian para para penganalisis politik mm -hmm. ialah tentang kebersihan pilihan raya. Uh, jadi kata-kata uh, boleh menang di tiga negeri, barangkali jangka, jangkaan itu uh, ada asasnya. Jikalau kita boleh tentukan bahawa pilihan raya itu akan berlaku secara adil dan telus, dan segi tidak ada apa-nya dakwaan-dakwaan tentang mm -hmm. pengundi hantu, pengundi luar, uh, tidak adil dari segi nak, nak nak buat barung, tidak boleh nak berkempen mm -hmm. media dan sebagainya, uh, saya rasa. Ya, itu yang sesuatu yang hendak diperhatikan oleh ramai orang. Uh -huh. tapi, uh, tapi betul lah, uh, selagi benda itu tidak settle, ada keraguan di situ. Keraguan. Uh, ada keraguan. Uh, saya rasa ada keraguan. Tetapi keraguan itu kan sudah uh, kerajaan SPR pun sudah setuju untuk gunakan uh, indelible ink. Yes. dakwat hitam. Uh, kalau itu digunakan, sekurang-kurangnya keraguan itu dapat diatasi. Uh -huh. Ya, sekurang-kurangnya keraguan itu dapat diatasi. Yang keduanya dari segi pengundi pos ya, Kalau soal pengundi pos yang tidak lagi mengundi di dalam camp uh -huh. Mengundi secara advance voting di luar Yang rakyat boleh perhati, yang semua orang boleh perhati uh, Saya kira dua isu ini kalau dapat diselesaikan dengan baik Dan itu yang dilaksanakan oleh SPR Maka keraguan itu uh, uh, boleh-boleh sekurang-kurangnya di, di, dihapuskan kurang-kurangnya di, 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 dikurangkan. Masalah. Jadi uh, adalah perubahan baik buruk di sini, cuma yang pasti daripada kesemua keraguan tadi kita mengharapkan supaya pilihan raya umum nanti berlaku secara baik, uh, adil dan telus uh, dan demokrasi negara boleh ditegakkan untuk kita memilih uh, kerajaan uh, yang mendapat sokongan majoriti rakyat uh, uh, yeah, secara terbuka. Manakala dalam masa yang sama, Prof. a uh, UMNO dan juga BN meletakkan bahawa dua buah negeri pakatan rakyat sudah berada di dalam tangan mereka. Selangor dan juga Kedah. Apakah pandangan Prof? Saya di Selangor kan. Saya duduk di Bandar Baru Bangi. Uh, kalau Pilihan Raya, macam saya kata tadi lah, tidak ada unsur-unsur luar yang meragukan. Uh, di Selangor itu... Uh, masih lagi berpihak pada Pakatan Rakyat Masih sukar lagi uh, Masalahnya begini Masalahnya terlalu banyak kawasan campuran hmm. uh, Kita tengok betul lah di Selangor itu ada uh, 51 kursi don ya. hmm. Correct me if I'm wrong uh, Dia masalahnya kebanyakan kursi itu adalah kursi uh, bandar Kursi campuran itu tahu di Seri Petaling, itu di Kajang, itu di Rawang, hmm. itu uh, di Selayang, itu di Ampang, hmm. itu ya itu kawasan-kawasan yang kebanyakannya Seri Petaling, kawasan-kawasan hmm. yang orang kata majoritinya ialah majoriti pengundi bukan Melayu bukan. dan juga kawasan campuran. Nah Campur. ini yang menyukarkan. Sementara kawasan yang solid Melayu di mana strong base AMNO itu berada adalah tidak banyak dan kawasan itu pula kawasan luar bandar. Uh -huh. uh, jadi uh, kalau di kawasan bandar uh, di Syar Alam dan sebagainya, kalau di Kelang ya, uh, di Meru, kalau saya tengok uh, masih sukar masih sukar pada BN melainkan BN membuat uh, kerja yang lebih lebih komprehensif uh, menyusun balik strategi dengan cara yang lain daripada biasa dan calon-calonnya memang calon-calon yang luar biasa. Mm -hmm. Kalau dalam konteks uh, biasa uh, status sku kekal, tetapi kalau ada apa-apa yang luar biasa, uh, a dalam SP apa pun sekalilah ya, uh, maka persaingannya amat seni. Mm -hmm. Baiklah Prof. Uh, kita melihat uh, apabila uh, Yang Berhormat Senator Syhrizat uh, tamat daripada senatorshipnya, beliau tidak lagi memegang sebagai menteri uh, wanita. Tetapi menteri kementerian wanita itu diletakkan di bawah Perdana Menteri sendiri. Adakah di dalam AMNO dan juga Barisan Nasional sekarang ini sudah ketandusan wanita untuk memegang pos tersebut? Kenapa soalan ini ditanya? Ish, nak, no, nak no, no isukan apa? Ini very simple answer, you know. Kenapa dia mudah jawapan? Kita dah tahu election looming around the corner. Kalau PM lantik orang lain pun untuk memegang jawatan itu, maka saya rasa tak sampai dua bulan pegang habis jawatan. Jadi apa pula lagi dikatakan oleh pembangkang Tengok itu membazir, dilantikkan menteri sekejap Saya rasa uh, tak sesuai isu ini untuk dipolitikkan Dan untuk dijadikan isu pun tak sesuai uh, Sebab uh, pada saya tindakan itu satu tindakan yang wajar Sebab biarpun ada setahun lebih uh, lagi Pilihan Raya kepada uh, Mac 2013 Tetapi kita dah kata bahawa Pilihan Raya itu terlalu dekat jadi untuk meredakan keadaan, tidak membuka banyak lagi uh, isu kepada masalah-masalah uh, lain uh, Okeylah untuk PM pegang sebab selepas pada inilah uh, baru kabinet itu akan disusun semula. disusun semula Saya rasa dari segi staf-staf lain tak ada pun uh, uh, PM tukar uh, Tidak ada pun PM tukar Sama ada setiausaha politiknya, pegawai-pegawai khasnya tak ada PM tukar. Masih kekal. Yeah. Ha, masih kekal. Jadi uh, saya rasa ini uh, masalah uh, pembangkang saya, saya fikir. Uh, banyak kadang-kadang isu yang tidak relevan uh, cuba dijadikan sebagai isu politik. Dan ini yang buatkan ayat kata, isu, apa benda-benda yang dah ada substantifnya, bila banyak saya tengok, ya saudara maaf uh, saya tegur begitu uh, dipolitikkan dia, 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 dia akan jadi bahan ketawa yeah. dia akan jadi bahan ketawa Ya. Baiklah, Prof. Prof melihat uh, mood ataupun kebangkitan rakyat hari ini, uh, mampukah bersih tiga uh, bersama dengan kebangkitan LINAS uh, dan juga uh, tanah, daripada kebangkitan anak-anak felda. Uh, Prof merasakan adakah ini akan menaikkan lagi mood rakyat untuk menghadapi pilihan raya ke-13? Saudara tanya saya banyak soalan sensitif, risau saya nak jawab. Tapi tak apalah ya. tentang bersih tiga ni I'm talking uh, dalam aspek uh, saya sebagai rakyat Malaysia Saya sebagai uh, uh, pemerhati politik negara uh, Saya rasa untuk buatkan uh, duduk bantah itu Sebahagian daripada ekspresi demokrasi ya, uh, Saya tak ada rasa apa-apa dengan duduk bantah itu Uh, saya fikir kalau ada perkara yang hendak diperjuangkan dan itu merupakan satu perkara penting dalam kita menegakkan demokrasi negara uh, saya sokong uh, saya sokong cuma yang menjadi isu sekarang ni uh, apa pandangan saya apabila kerajaan kata bahawa itu bertentangan dengan undang-undang negara mm hmm ya uh, di BKL tidak bagi tempat itu di BKL bagi tempat alternatif Apakah kita masih lagi berkata Oh itu hak kita untuk Berhimpun secara aman Ini menimbulkan satu Polemik bagi saya untuk memberi pandangan Cuma sebagai rakyat lah, ya. Kalau saya sendiri saya kata Kalau ada, ada tempat alternatif dan itu juga Di Kuala Lumpur, di Titiwansa Di Bukit Jalil Ataupun tempat lain Di Stadium, Stadium Negara Itu pun dalam kawasan Kuala Lumpur yang, yang dekat Kalau itu yang tempat baru Yang ditawarkan apa masalah untuk diterima tempat baru itu ya sebab kalau kita kata hendak juga tempat uh, di dataran merdeka yang tak dibenarkan itu maka kita nak konfront kenapa perlu konfrontasi sedangkan nak duduk bantah itu adalah satu cara kita nak ekspresi demokrasi kita nak bagi tahu rakyat bahawa ah kita ada masalah dalam ketulusan menghadapi pilihan raya kita nak pertikaikan keputusan yang telah buat kita tidak puas hati tuntutan kita tidak dipenuhi itu kan kita nak bagi tahu uh -huh. maka dah diberi tempat alternatif juga di sekitar Kuala Lumpur untuk kita mengelakkan apa-apa uh, yang tidak baik kedua-dua pihak. Uh, maka kita terima ajalah uh, tempat yang ditawarkan itu dan saya rasa uh, itu lebih baik uh -huh. saya rasa itu lebih baik tetapi untuk duduk bantah mengekspresikan ruang demokrasi yang ada itu saya setuju tapi dari segi ya. uh, cara berunding itu dia tidak boleh dia tidak boleh terlalu tegas sebab kita buka kita gagal buka ruang untuk kita berkompromi. Hmm. Ya. Baiklah Prof. Saya rasa banyak soalan yang saudara tanya tadi, uh, apa lagi berkaitan dengan yang tadi? Tak ada. Ha. Ini yang terakhir. Hmm. Yang terakhir. Yang mana kita lihat PTPTN. Hmm. Mungkin dekat dengan hmm. Prof sebagai seorang akademik hmm. uh, Melibatkan pelajar-pelajar yang mana PTPTN yang diperjuangkan oleh pelajar-pelajar hari ini, uh, di manakah relevannya sama ada perlu dihapuskan ataupun di renovation uh, dari segi pendekatannya ataupun perlu ada benda lain yang datang untuk menggantikan PTPTN? Saya PTPTN ini uh, saya tidak saya rasa bukan tidak setuju, tapi dia tidak boleh dihapuskan. Ya sama ada apa ayat memerintah pun dia tidak boleh dihapuskan peruntukan uang itu kemudiannya boleh kita gunakan untuk pembangunan negara sekarang ini masalah ya saya tak akan jawab lagi yang uh, apa yang saudara tanya itu saya nak uh, lahirkan pandangan saya dari segi masalah politik negara apa-apa okay. pun manifesto apa-apa pun janji pelayar semuanya janji nak bagi one off Pembangkang yang mulakan dulu Nak bagikan itu RM500, itu RM75 Itu anak hantar tadika pun nak bagi duit dan bantuan Kemudiannya Barisan Nasional ikut Di akhirnya one off ini bukan untuk pembangunan negara Itu untuk memberi itu untuk memberi sekadar ikan ya, uh, Bagi habis Sedangkan kalau duit itu kita kumpul uh, Kita buat bukan secara ad hoc Sesuatu perancangan yang lebih baik untuk negara Seperti kita kata kain dengan ikan tadi lah ya maka itu itu lebih bermanfaat. Jadi sekarang ini Pakatan Ayah pun hendak janjikan ini kalau memerintah semua one off. Jadi uh, itulah yang yang saya rasa dah menjadi trend uh, trend politik pada hari ini yang saya rasa tidak baik untuk ekonomi negara. Bukan kembali kepada PTPTN tadi pun begitu. Ya PTPTN kita ada berapa ratus private and university colleges di Malaysia. Sekarang ini saya rasa is about uh, 650 uh, banyak itu. Jadi kita bagi pula ada pelajar pun yang langsung tidak ada A, eh, ada pelajar yang kaya, ada pelajar yang miskin dan pelbagai kategori dan belakang masyarakat. Uh, dan tidak ada banyak negara pun di dunia ini yang memberi subsidi ataupun pendidikan percuma di peringkat tertiary, di peringkat uh, pengajian tinggi. Ya. Uh, jadi kita nak melampaui daripada negara lain pula dalam keadaan ekonomi seperti sekarang, saya rasa kita tak, tidak berlaku adil pada negara. Amat tidak adil pada negara. Apa yang kita perlu dalam PTPTN ini? yang perlu dalam PTPTN ini ialah pertamanya pada saya ya, memerhati mahasiswa-mahasiswa uh, saya di universiti uh, kita tak boleh kena charge lah sama ada setengah persen apalagi kalau satu dua persen ya, kita, maknanya kita bagi pelajar pinjam dan mereka bertanggungjawab untuk membayarnya untuk balik. balik kepada pelajar yang dapat kalau dulu first class okay, second class apa sebagai insentif kepada mereka dan ini kita bagi hanya kepada pelajar IPTA pelajar universiti kerajaan sahaja mereka dapat second class apa sebagai memberi insentif pada mereka okey kita mungkin boleh memberi pengecualian ataupun uh, kepada pelajar yang tidak mencapai tahap itu uh, tetapi daripada keluarga Solo yang susah sebagai motivasi pada adik-adik lain uh, mereka ni kita mungkin boleh pertimbangkan pengecualian ya yeah. uh, dan juga kepada khusus-khusus yang uh, kritikal yang Terima. diperlukan oleh negara mereka ini mungkin kita boleh bagikan pengecualian. Hmm. Saya rasa kalau dari aspek itu boleh boleh diterima. Tetapi untuk menghapuskan PTPTN, uh, pada mana mana parti sekalipun uh, saya bercakap sebagai warga negara, saya rasa kita tidak berlaku adil pada negara. Hmm, kita tidak berlaku adil pada negara. Okey, baiklah, Prof. Uh, sebagai akhirnya hmm. uh, mungkin prof uh, boleh bagi nasihat hmm. ataupun pandangan kepada masyarakat yang berada di luar sana hmm. bagi menghadapi PRU yang ketiga yang ke-13. Apakah yang perlu dilaksanakan? Saya selalu bagi tahu kepada mahasiswa saya, pertamanya I always sit to them dan saya tanya mereka sudah mendaftar sebagai pengundi atau belum. Uh, saya mesti pastikan itu. Uh, pada kawan-kawan saya pun saya tanya dah mendaftar atau belum. Uh, sebab saya mahu nyatakan bahawa warga negara sesiapa saja apabila telah mencapai tahap layak untuk menjadi pengundi itu adalah hak kita sebagai warga negara yang kita mesti gunakan secara baik untuk mendaftar sebagai sebagai pengundi dan mengundi dengan penuh uh, tanggungjawab ya mengundi dengan penuh tanggungjawab untuk memilih kerajaan yang terbaik yang pada kita boleh mengurus negara ini uh, itu adalah satu amanah yang yang mesti kita gunakan dengan baik dan untuk kita mengundi dapatkanlah maklumat uh, uh, sebaiknya melalui pembacaan perbincangan dengan kawan-kawan dan dan sebagainya uh, tetapi Apapun uh, pandangan politik kita uh, saya mohonlah kepada semua rakyat kita kawan-kawan uh, dan sahabat-sahabat di luar sana uh, supaya mendaftar menjadi pengundi dan mengundi dengan penuh tanggungjawab Baiklah, terima kasih pada profesor Agus uh, profesor datuk doktor Muhammad Agus Yusof kerana sudi bersama dengan kita uh, hari ini di dalam forum rakyat yang berbicara berkenaan dengan isu-isu uh, di negeri Kelantan dan juga di dalam negara bagi menjawab persoalan-persoalan yang ditimbulkan. Baiklah, sekarang di hadapan kita PRU yang ke-13. Semuanya terletak di tangan anda. Jumpa lagi di lain masa bersama saya Zainami Mazin dan juga kru-kru Kelantan TV dengan melafazkan salam sayang. Uh, terima kasih kepada semua. Wabillahi taufik wa Wassalamualaikum. ورحمه الله وبركاته